Ni pun dah hilang kan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-Fatih limaa ugriq wal khatimi limaa sabaq. Nasilul haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi washabbihi haqq qadrihi wa miqdarihi al Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada penonton setia. Assalamualaikum. Kita doakan agar semua dalam keadaan sihat belaka, ceria-ceria belaka. Masya-Allah sebab baru-baru ni kita baru saja menyambut Isra Mikraj. Dan pastinya di setiap ceramah yang kita pergi di masjid-masjid pasti mem ...beri satu motivasi kepada kita untuk menjadi insan yang kuat hatinya. Dan topik yang kita nak bincang kepada hari ini iaitu Espresso Iman. Ha, sebab katanya hari ini kita dapat kopi. iaitu <laughs> Isra Diri dan juga Me'araj Hati. Apa yang kita nak ceritakan ini, ha, kita akan sambung terus dengan panel kita iaitu Ustaz Azli dan juga Kak Jo sekali lagi. Assalamualaikum. Kita boleh buat program terus agaknya. Yeah. Okay. Sebenarnya itu hit Espresso Iman. Mesti para penonton tak tahu apa itu Espresso Iman. Betul, betul. Okay, nantikan insya-Allah. Insya <laughs> Amin. Jadi sihat sehat, eh? Alhamdulillah, alhamdulillah. alhamdulillah. Kak Ja pagi tadi ada jogging exercise oh, tahan jugalah rasa macam, macam berlari 10, 100 masalah. meter Dia <laughs> ya, bukan express tapi express terus. <laughs> express daripada daripada Kuantan. Pukul berapa semalam? Pukul 3. Tiga, macam dua orang pengacara. ya, masya-Allah. Pukul 3 pagi. Pertiga pagi sebab so, tu kita bawa kat express tu. In. Lah. Masya-Allah. Ini Cukar macam eh? Ya. Yeah. Sikit. Ini macam mokran terus eh. Masya-Allah. Okey baik untuk memulakan dengan topik kita pada hari hari ini kan. Kita tahu Israq Mi'raj adalah, dia yeah. bukan sekadar peristiwa sejarah tapi Betul? juga simbol. Jadi Betul? mungkin Ustaz boleh kongsikan uh, bagaimana daripada kisah Israq Mi'raj ini bagi impak kepada kita yeah. dan apa yang kita boleh ambil pengajaran daripada kisah tersebut. Masya Allah, Tabarakallah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man walah. Kalau kita nak ambil pelbagai sudut yang dapat kita teladani daripada peristiwa Israq dan Mi'raj ni mungkin saya sentuh satu angle yang mana kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menghadapi insan kekasih Allah saya sebut kekasih Allah dulu begitu seragam dalam menyampaikan dakwah kepada ummah kalaulah kira dengan kedudukannya kekasih Allah insan paling mulia makhluk Allah terbaik berbanding semua yang ada yang Allah ciptakan bagaimana insan begitu Allah uji dengan pelbagai ujian. Ha hmm. uh, diuji dengan apa tentangan daripada kaum kaum nabi sendiri, orang kampung nabi sendiri, keluarga nabi sendiri. Kemudian diuji dengan pelbagai ujian bagai neraka. Kemudian sampai satu masa uh, Allah Subhanahuwataala menjemput, menjemput kembali Sayyidah Khadijah binti Khuwailid yang merupakan tulang belakang nabi. Yang wanita inilah yang menyebut ketika Nabi ditentang begitu hebat, ketika Nabi nak mula-mula nak menyampaikan risalah permulaan tu starting tu ketika Nabi kata aku nak sampaikan pada siapa macam mana aku nak buat hmm. kata Khadijah inni musaddiqatun bi risalati mu'minatun bi rabbik akulah orang pertama yang membenarkan kata-kata kamu wahai Muhammad masyaallah nah, mu'minatun bi rabbik aku orang pertama yang beriman dengan Tuhan kamu begitu kuat dia berada di belakang Rasulullah memberi semangat sepanjang perjalanan dakwah Nabi sehingga saatnya Sa'idah Kharijah wafat. Tulang belakang dah tak ada. Hmm. Tinggalkan anak yang masih ada yang masih masih remaja. Cuba bayangkan kerja Nabi banyak bukan punch pukul 8 punch, eh, pukul 8 balik hmm. pukul 4 tak. Setiap masa. Cuba bayangkan seraga Nabi dalam perjuangan tapi tetap juga menjalankan tugas yang diamanahkan. Tapi tak apa pada ketika itu ada kata orang Indonesia pamannya masih ada. Paman. Ah, uh, pamannya. Paman itu apa? Ba, bapa saudara. Oh. <laughs> pamannya masih ada. Jadi di luar rumah masih ada pak saudaranya walaupun yang apa dia tidak beriman tetapi masih lagi mempertahankan Nabi setengah mengatakan dia beriman tetapi menyembunyikan imannya. Maka sebab itulah dia mendapat apa seksa yang rendah dan kata setengah ulama disebabkan dia menyembunyikan imannya maka dia tidak berkekalan di dalam neraka. Hmm. Jadi masih ada pak saudara tapi sampai masa pak saudara pula Allah jemput. Jemput juga ya Allah. Dan pada ketika itulah apa istilah kalau kita katalah hidup kita ni ada sisi kita ada waktunya kita down. Hmm. Jadi seolah-olah macam nabi terasa lemah, cuba mencari sokongan. Cuba mencari kita kekuatan pergi minta bantuan, pergi menyampaikan dakwah ke Taif. Sekali lagi Nabi dihentam. Pada ketika itu Nabi sampai apa mengadu pada Allah. Apa namanya dah apa? lemah, lemah dah. Pada ketika dalam masa yang sama Nabi tetap juga apa? berkata, berkata apa? mereka itu apa Allah mahdi kaumi. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaum aku, sungguh mereka tak tahu. Lalu akhirnya berlakulah Isra dan Mi'raj selepas itu. Sebenarnya apa Isra' dan Mikraj? seolah olah dalam kehidupan kita kita melalui proses yang sama. Kadang-kadang kita seraga dalam hidup kita, kita rasa berat dengan apa yang kita buat. Kerja kita banyak, nak kena be bekerja pagi-pagi, naik eskalator pula tak hidup Tonto lah. <tong> ya Allah betul. Ya, semua experience. <tong -tong> ya. <tong> semua itu uh, seraga sebenarnya, tapi rupa-rupanya Allah nak isra'kan kita. Dalam masa yang sama Allah nak mikrajkan kita supaya hati kita terima. Apa saja yang Allah lakukan pada kita semua ini nak mengangkat darjat kita. Hmm. Maka jangan-jangan kita apa namanya rasa sedih dengan apa yang berlaku pada diri kita. Ingatlah nabi pernah diuji dengan begitu begitu Betul. begitu hebat tapi akhirnya Allah jaulahkan nabi begitu hebat dalam peristiwa Isra dan Mikraj dan tentu sekali kita satu masa Allah tidak Isra dan Mikrajkan kita hmm. tapi akan ada proses yang mana Allah mengendurkan keadaan tu dan pada ketika itu kita rasa masya-Allah Allah beri ini semua untuk menguji aku iman aku agar aku jadi kuat. Betul, Masya Allah. Bila sebut tentang Israq Mi'raj ni kan, macam Kak Ja ada yalah, kehidupan perjalanan seni ni, kita tahu ada jatuh bangun dia. Semalam pun kita ada heart to heart semalam. Ah. Jadi mungkin Kak Ja boleh kongsikan macam mana daripada perjalanan kehidupan Kak Ja tu, Kak Ja boleh kaitkan juga Israq Mi'raj hmm. jadi pengajaran dan kekuatan Kak Ja. Oh, Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pagi Ahad. Mudah-mudahan pagi ini kita terus bersemangat sebab kita di hujung rejab. Hmm. Masya Allah. Yeah. sya'ban, tak lama lagi bulan Ramadan, Masya Allah. Allah. Masya Jadi kita kena ekspres hmm. iman kita. Mudah-mudahan kita sempatlah hmm. masuk ke bulan Ramadan. Amin. Amin. amin, amin. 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 Macam amin. amin, amin. Ustaz tadi cakap tentang Israq Miraj itu kan. Kalau kita tengok macam kisah Nabi Muhammad SAW itu Masya sendiri, lah. Nabi hidup 63 tahun. Ya. Yeah. 23 tahun itu adalah zaman kenabian Nabi. Betul. So Nabi ni melalui banyak fasa dan dia ada satu fasa yang titik paling terendah. Banyak fasa tapi yeah. antara titik paling terendah macam usah bagi tahu tadi adalah kehilangan, kehilangan Saidatina Khadijah isteri, yeah. dan juga pamannya, masya-Allah. Yeah, pamannya. Ya, pamannya. Pamannya <laughs> ya Allah. Uh, ah lah waktu tu uh, Abu Talib uh, meninggal, lepas tu Saidatina Khadijah mm. sakit. Ketika yeah. itu macam kita pun bila fikir balik, ya Allah orang yang tersayang ni hilang yeah, sekelip betul, mata masya-Allah kan. Jadi di situ kita tengok Allah pujuk nabi. Maknanya Allah nak bagi kegembiraan pada nabi dengan Isra Mi'raj. Dan ketika nabi diangkat ke langit, kan nabi jumpa senior-senior dia. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris sampai ke Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim dan kalau kita tengok macam kehidupan kita sendiri macam mana nak bangkit dalam kehidupan ujian dan sebagainya kan. Salah satu caranya kita nak dapatkan nasihat Hmm. nasihat daripada orang-orang yang senior senior yang berpengalaman. Macam <laughs> Allah apa maksud tu? Ingat <laughs> orang yang dah lalui <laughs> pengalaman tu. Contohnya lah, orang tu dah buka satu dah banyak makan garam dah. Oh, oh dia oh, dah lalui betul. jadi kita duduk dengan dia sebenarnya yeah. antara yang kita boleh belajar dengan oh. dia adalah melalui mm. fasa-fasa belajar dengan senior-senior itu. Betul, betul. Dan ada banyak fasa macam Nabi Musa pula lain eh, masya-Allah. Bila jumpa Nabi Musa, Nabi Musa adalah orang yang sangat empati. Hmm. Oh, oh, umat kamu tak dapat tak buat kuat, ni. Tak kuat, tak kuat. Jadi tadi minta diskaun. tengok Nabi Ibrahim pula jenis yang macam terima je apa yang Allah bagi terima terima terima. Yeah. So banyak jenis kategori masya-Allah kan. Jadi bila kita jumpa dengan orang-orang yang berpengalaman, mm. Sebenarnya kita boleh belajar tanpa kita melalui proses itu sebenarnya. Betul betul betul. Dan uh, sebelum kita berhenti, mungkin <laughs> Nak, nak, nak Sebab saya nak lagi, buat huraian selepas ini. Nak buat kesimpulan. Huraian selepas ini <laughs> ada ada lagi. <laughs> ada lagi ada masih <laughs> lagi masya-Allah. Jadi lepas dah berjumpa semuanya, saya tengok tiba-tiba ada cue card kan. Jadi bila kita antara satu salah satu caranya adalah berjumpa dengan guru kita, mm. kita berjumpa dengan sini, kita dan kita tengok Nabi Muhammad SAW itu pergi jumpa Allah dengan apa tu malaikat hmm. Jibril hmm. maknanya ada best friend dia yeah. so kita pengiringnya kena... mesti pengiring ada lah hidup eh ya. oh, masya-Allah pengiring jadi kita kena berkawan yang pengiringnya membawa kita bila kita tengok muka dia kita tengok pada Allah bila kita belajar hmm. dengan dia kita akan membawa dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala so, yeah, so yeah, dalam yeah, kehidupan betul. kita kita tahu kita Nabi Muhammad SAW itu pergi ke apa tu surah ta ha mandat untuk solat dan sebagainya tapi salah satunya adalah dengan berjumpa dengan orang berpengalaman dan juga dengan kita berkawan dengan orang-orang yang Dan orang banyak lagi kita nak sambung selepas ini insya-Allah. Menarik cerita tu nanti hmm. kita akan sambung lagi tapi kita berehat seketika kita jumpa selepas ini. Kopi dulu. <laughs> Zaman sekarang adalah satu zaman di mana begitu ramai sekali manusia ditekan dengan tekanan mental. Tuhan semesta alam yang menciptakan manusia yang Allah juga menciptakan keresahan itu, Allah sendiri memberikan ubat untuk keresahan itu iaitu dengan zikir kepada Allah. Perumpamaan orang yang berzikir kepada Allah dengan orang yang tidak berzikir itu seumpama orang yang mati dan orang yang hidup dan aku akan menunaikan hak pedang ini sebagaimana mestinya. Seorang tokoh berani yang akhirnya membawa kemenangan. Pedang musuh menebas kaki Abu Dujana. Terkenal sebagai pemilik serban merah. Tak kala melihat Abu Dujana melilit serban kematian di kepalanya. Jangan harap untuk aku kembali melainkan aku ingin syahid di jalan Allah Subhanahu Wataala mereka tulis balik pengalaman-pengalaman mereka bersama dengan Nabi SAW. Dia makan apa yang Nabi SAW suka makan. Dia pergi ke tempat yang pernah Nabi SAW lalu tempat tu. Bahkan tempat Nabi SAW pernah kodok hajat pun. Dia pergi ke tempat itu semata-mata untuk kodok hajat. Bila orang tanya sebab apa? Sebab kenangan aku dengan Nabi SAW, aku tidak mahu dia hilang. Doa juga dia memberi makna at-talab was-sual. Apabila kita berdoa maknanya kita meminta. Tentunya Allah Taala akan beri kepada dia dalam tiga keadaan. Sama ada dia minta Allah Taala terus kabulkan permintaan dia ataupun dia berdoa tetapi Allah Taala tidak bagi terus segala permintaan dia. Allah Taala nak himpun dan nak beri nak balas dia semasa dia berada di hari akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inilah dia tapak Ma'had Ar-Raudah Mardah yang bakal dibangunkan sebuah komplek pendidikan dengan nama Mardah Ma'had Ar-Raudah yang memerlukan dana daripada tuan-tuan puan-puan yang amat-amat saya kasihi sekalian. Tanah yang seluas 2 ekar ini telah pun dimiliki oleh Pertubuhan Pendidikan Musalla Ar-Raudah yang mana dua ekar itu sebahagiannya disumbangkan, diwakafkan oleh individu yang sangat budiman dan selebihnya kita beli dengan harga RM400,000. Jom sama-sama kita menyumbang ke Pertubuhan Pendidikan Musalla Ar-Radah sebagaimana nombor akaun yang tertera di kaca TV anda. Anda boleh juga scan QR kami untuk memudahkan lagi proses penyampaian infa anda. Minda berilmu, jiwa beradab. Masya Allah, kita masih lagi bersambung dengan topik yang berkaitan dengan Isra Mi'raj. Jadi tadi Kak Jo cerita tentang personaliti Nabi, Masya Allah. Benda baru yang yeah. kita belajar pada hari ini. Jadi secara ringkas, mungkin Kak Jo boleh kongsikan juga bagaimana kita nak Isra Mi'raj tapi dalam masa yang sama istiqamah. Masya Allah. Hmm. Uh, yang paling-paling penting yang kita belajar daripada Isra Mi'raj ini, semua orang tahu adalah tentang solat. Hmm. Wasta'inu bisabri wa Dan mintalah hmm. pertolongan dengan sabar dan juga solat. Jadi kalau kita tengok ...apa juga solusi adalah kita minta dengan solat sebab solat itu adalah merupakan satu doa. Yeah. Dulu kita ada usrah daripada Ustaz Zuramdi dia kata untuk istiqamah ni bukan mudah. Hmm. Kalau dapat hidayah tu kan, ada hidayah hmm. intibaha, hidayah yang datang tiba-tiba yang mengejut hmm. dan satu lagi hidayah istiqamah. Itu hmm. yang paling mencabar untuk kita jaga. So kalau untuk istiqamah kata Ustaz Zul, yang pertama adalah dengan jaga niat kita. Hmm. Yang kedua adalah cari kawan yang dapat membawa kita dalam surauing yang betul untuk kita terus istiqamah. Yang ketiga adalah man aradad dunya fa'alaihi bil aim. Man arad al akhirah fa'alaihi bil Man bil Kita nak dunia kena ada ilmu, nak akhirat kena ada ilmu, nak kedua-duanya kena ada ilmu. Tentulah assalamualaikum tiba al hijrah untuk mendapatkan ilmu tiap-tiap hari. Itu salah satu untuk istiqamah. Ya masya-Allah. Yang keempat Masya-Allah. Masya-Allah. tak dapat lagi fokus tak tahu lah ya. Masya-Allah ya. Yang keempat adalah doa. Doa silahum ummi. Doa itu merupakan senjata orang mukmin. Hmm. Minta Allah, Allahumma rizqna istiqamah. Ya Allah, Allah berikanlah hmm. kami istiqamah. Ya Allah, hmm. itu antara doa yang boleh kita amalkan setiap hari dan doa kita. Dan yang kelima adalah syukur. Sebab apa? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Bila kita bersyukur, Allah akan tambah lagi nikmat kita. Jadi, hmm. dalam hidup kita kalau Isra Miraj kita tengok, lepas daripada Allah hadiahkan Nabi Muhammad SAW dapat solat uh, tentang uh, jumpa uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala tetapi Adakah Nabi tidak dapat hujan? Tetap juga ada oh, ujian betul. selepas betul. itu. Tapi Allah bagi kita lebih kuat dan mengharungi setiap ujian itu yeah. dengan lebih tabah. Itu yang sebenarnya yang kehidupan kita tidak boleh lari daripada ujian. Kalau kita tengok surah al muayyad kedua, Allah kata, mauta ayyukum mm -hmm. Allah menciptakan kematian dan juga kehidupan untuk menguji siapa hamba yang paling baik amalan. Jadi ujian itu tetap ada sampai akhir hayat kita. Yeah, tapi mudah-mudahan di akhirat, di dalam kubur nanti kita berada di dalam tam-tam syurga tidak ada lagi ujian. InsyaAllah. Amin. InsyaAllah. Oh, Semangat. Kita boleh tak dapat kopi lagi tu Ustaz. Dah rasa ekspresi iman. Sebab baru iman. nampak air kat sini dah. Belum lagi telan. Semangat Masya Allah. Jadi macam Ustaz uh, melalui pengajaran Israq Mi'raj ni. Yeah. Kan, bagaimana dakwah hari ini ni dalam masa yang sama kita boleh membantu Mardal. Sebab kita tahu Ustaz berhempah pula oh, untuk ya mabah. Allah. Masya Allah. Ya, ya, ya. Bermula betul, daripada yang betul. musalla tu, betul. sekarang ni bapa pula. Ha, oh, jadi, mungkin saya boleh kongsikan. Uh, saya suka apa apa ija punya ada punya huraian tu menarik hmm. uh, dia usazah memang mencentul <laughs> uh, dia memang lebar Selama dia huraian dia uh, satu perkara yang kita nak nampak apa perkataan solat tu sendiri yang yang terkait dengan peristiwa Isra dan Miraj yang hmm. nabi terima watikah secara direct hmm. Solat itu bermula dengan asad lam alif ta okay. Solat. cuba kalau kita buang satu alif dia akan jadi sol lam ta jadi silah bekas okay. sebab itulah mak kata solat itulah silatun bain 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 hubungan dia adalah hubungan antara seorang hamba dengan seorang tuhan dengan tuhannya hmm. adakah solat saja tidak infak pun adalah merupakan silah juga ada penghubung di antara seorang hamba dengan dengan tuhannya kenapa Allah Allah sebut anfiq unfiq an alai kamu infaklah harta kamu aku akan ganti balik uh, maknanya hubungan kita terjalin dengan Allah dengan pelbagai ber cara solat puasa, ibadah-ibadah lain semua itu ada perkaitan dengan Allah Subhanahu SWT. Maka saya ini cuba cuba untuk mempersadarkan diri dengan menghubungkan, apa, kita menjalinkan hubungan dengan Allah Subhanahu SWT dengan cara begini. Saya tidak ada duit yang banyak duit ada tapi duit tak banyak. <laughs> duit tak banyak. Jadi oleh kerana duit tak banyak saya kumpulkan duit supaya Bisa jadi banyak. Jadi banyak. dia ha. jadi. Banyak lalu saya buat projek yang banyak supaya kita sama-sama dapat konsi Pahala yang banyak-banyak <laughs> dan kita share. Maka sebab tu saya nak ajak tuan-tuan puan semua, jom bersama dengan saya. Kita sama-sama bina Mardah. Kalau dulu kita boleh Gemelin tenaga bina Musala Ar-Raddah, berjaya siap masya-Allah Masya Allah. dengan kubah cantiknya, dengan bangunan cantik segala-galanya yang bila masuk itu, wow, wow, kebanyakan pengunjung datang cantik-cantik cantik jadi kita nak wow lagi projek kedua kita Mah Ar-Raddah ni bukan sekadar pelajarannya kita apa kita pilih pelajar yang terbaik yang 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 kita betul-betul ber, bersungguh-sungguh nak belajar di bidang tahfiz hmm. sama-sama akademik mereka belajar terus kitab pun mereka belajar kita nak kalau boleh kita sama-sama lahirkan pelajar daripada Ma'aradhah ni dengan membina bangunannya walaupun pelajar dah hadir ni dah seminggu oh. dah seminggu dah hari ni cukup seminggu eh, cukup tujuh hari oh. tak cukup seminggu lagi sebab hari esok baru cukup cukup seminggu hmm. okay. jadi tujuh hari mereka dah belajar ni uh, mereka makan secara percuma tahu mereka hanya bayar yuran uh, perbulanan saja makan RM25 sehari kali dengan RM30, RM750 sebulan tu hmm. ditaja oleh kita semua. Ha, jadi saya nak ajak tuan-tuan uh, semua, jom kita taja mereka ni. Anak kita mungkin dah lepas dah Mungkin dah sampai universiti atau dah kerja. Mm -hmm. Mungkin apa inilah peluang yang Allah beri pada kita untuk kita taja anak-anak ni makan RM750 setiap bulan. Ataupun tak nak taja makan pun tak apa. Kita taja bangunan ni. Sebab esok bila anak-anak belajar sini berpijak di atas bumi yang namanya Mardah yang kita bina sesama. Setiap pijakan, setiap ilmu yang mereka pelajari di sini tu dapat pahala pada kita kan. Ha, banyak-banyak dapat pahala dia. tadi ha. Masya-Allah masya-Allah kalau ikutkan itulah cara ustaz eh maknanya hmm. selalunya orang fikir untuk hmm. macam bina mahat tafiz ni bila hmm. dah siap baru jalan. Hmm. Ni jalan dulu. Jalan dulu. Masya-Allah. Masya jalan dulu. Allah. demi nak cari redha Allah tu kan. Inilah Israq. Inilah Israq sebenarnya Masya perjalanan Allah. kita di di, di di bumi yang sementara ni. Kita buat apa saja. Sebelum Allah. kita di mi'rajkan Allah eh, esok Allah. apa ke apa ke mungkin ke syurga insyaallah amin. Amin. amin ya amin. rabbal alamin amin. Amin. ya allah jadi sebab itu anda boleh screenshot terus nombor telefon ini hmm. untuk kita kita Kinta, eh. untuk kita <laughs> sama sama untuk kita banyakkan banyak info pada ya. pagi ini ataupun boleh scan QR code sebab Masya Allah dan ada juga temuduga, temuduga ya ustaz temuduga untuk intake yang kedua untuk first, uh, ini. pioneer ni kita akan oh. apa ambil dalam masa seminggu lagi 10 orang yang ter 15 orang sorry oh, yang God. apa second intake Kita oh, oh. nak full capacity kita 25 orang saja oh, jadi kalau nak cepat-cepat Insya-Allah. Kalau kita tengok pengorbanan ustaz ni kan, tiap-tiap minggu datang untuk mm. share di yeah. Assalamualaikum. Kita hanya tekan QR, tak kisahlah berapa yang kita ada, kan? jadi mudah-mudahan daripada situ kita tak mampu buat macam mana ustaz buat. Yeah. Tapi mudah-mudahan apa yang kita bagi tu mungkin tak banyak tapi banyak, banyak di sisi Allah insya-Allah. Insya amin, I mean, I amin, mean, I amin. Mean. Sebab itulah kita kena perbanyak kena bijaklah merancang yeah. untuk kita betul, buat kebaikan Tapi ustaz, ada juga orang cakap hmm. sempena dengan apa tu? Yalah, bulan Rejak ni segala yeah. amalan dilipat gandakan tapi itulah saya ni um, duit cukup-cukup je hmm. tapi hujung macam hujung-hujung ah, bulan macam mana nak bagi mereka kefahaman yang sebenarnya rezeki itu luas sebenarnya. Uh, betul. kadang-kadang uh, duit kita kita nampak dapat duit contoh 5000 atau rm setengah kita nampak dah nak bayar itu nak bayar hmm. ini. Tapi cuba kita jadualkan sebenarnya atas hmm. atas kebijaksanaan kita jadualkan kita spend berapa setiap bulan untuk infak. Takkan tak boleh spend daripada RM2,500, RM25 ataupun RM5 daripada RM2,500 untuk untuk pelaburan kita, untuk pelaburan akhirat. Bukannya pelaburan di dunia, akhirat ni esok kita dapat di sana, kita redeem sana. Kita kata, Ya Allah, ruginya RM5 kalau letak Kalau letak RM500, 50, RM5,000 lebih menguntungkan. Jadi kena merancang perbelanjaan kita dan sama rancang perbelanjaan akhir perbelanjaan akhirat kita hmm. simpan duit untuk kita ke sana esok betul lah especially untuk anak-anak ...ini nasihat diri ha. untuk diri kan jugalah sebab kita sebagai anak muda ni kan sebab kita fikir macam oh hidup sekarang ni baru umur bapa 29 tahun yeah. perjalanan panjang lagi betul. kita fikir komitmen rumahnya keretanya yeah. tapi sebenarnya komitmen kita kena akhirat kita ha kita... ah, ya yeah. itu sebenarnya sebab kalau kita terlalu fokus dunia hmm. akhirnya kita terlepas nikmat yang kita nak dapat akhirat nanti masya itu, Allah. tu yang kita hmm. dianjurkan untuk baca doa Allah ma inni a'u na'udzubika minal hammi wal sebab kita ya Allah aku berlindung denganmu daripada kegelisahan anxiety benda di depan kita Betul. risau sangat benda kita tak tahu kat depan dan yeah. juga yang kesedihan di belakang juga uh, jadi kita nak cerita Isra Mikraj ni kan Nabi Muhammad Sallallahu yeah. kan mengalami kesedihan so kita benda yang sedih boleh sedih tetapi kita nak kena move on tapi yang yeah. tak depan kita tak tahu kita minta pada Allah Subhanahu taala antaranya dengan rezeki kita kita tak tahu di depan tetapi yang kita tahu sekarang mm. yang di depan kaca TV yeah. yeah. itu QR scan dan Teruslah be in. Jangan lupa sikirin shot. Ah sikirin shot okay. sahaja kalau tidak be in tidak capai. Objektif betul. kita tu tak banyak kan? Ya, Mungkin sahabat-sahabat di Facebook kita boleh komen kata dan sedekah sekarang. Ya, betul. Tapi jaga hadis supaya tidak ria. Masya-Allah. Tadi sama-sama tu sebab kita nak kan juga kita punya oh. sahabat-sahabat di Aduh. di Facebook kita kan terlupa nak sebut selalunya kita raikan dulu. Ya, betul. Ada yang kata uh, daripada Allah. Akbar kena cari je tadi. Uh -huh. Dia kata panggil uh, Kak Ja anak enda. Oh masya-Allah. Ya, ibu bunda yang ada tu. Uh, ada Siti kan? Absa Safi. Masya Allah. Jadi, uh, konklusinya lah. Mungkin uh, siapa? Kak Jah kot nak? Kak bagi Kak Jah. <laughs> <tuh>, Untuk uh, konklusi, konklusi daripada topik kita hari ini dan kenapa kita kena membantu Mardah. Okey, uh, betul ke Ustaz? Yeah. Dekat betul? syurga ha. nanti ha. <laughs> Belah apa-apa dia betul lah. Masya Allah Ahli syurga nanti yeah. Antara benda dia paling menyesal Dan minta untuk turun balik ke dunia Adalah yeah. tentang sedekah Betul Kenapa aku tak sedekah Fah, Asad dah kau sebut kan Ya, yeah, hmm. Masya Allah yeah. <laughs> Jadi maknanya kita Oh, ahli syurga tu hmm. Kita ni yang tak tahu Ahli syurga ke tak Tapi berada ahli syurga kan Inilah masanya untuk kita Perbanyakkan sedekah kita Buat habis-habisan hmm. Jangan risau pasal seri, rezeki Sebenarnya Allah ni Nak tengok hamba ini ni, ni jenis kedekut ke jenis berkira-kira ke kalau engkau berkira-kira Allah lagi berkira yeah. jadi kita tutup mata lillahi taala bagi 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 percaya yang Allah sekali akan buka lillahi taala bagi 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 insyaallah Allah akan bagi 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 lebih pada diri kita bukan saja rezeki duit tapi macam-macam yang Inshallah. Allah boleh bagi insyaallah Kak je <laughs> pagi tadi dia uh, minum kopi sebab ke sebab kita nak ada kan kopi moran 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 espresso, espresso iwan masyaallah jadi terima kasih kepada ustaz dan yeah. kepada kak Jah atas perkongsian ilmu pada hari ini banyak yang kita pelajari kita dah dengar dah ilmu mm -hmm. Israk Mikrajsy tapi bila hari ni tu kata setiap ilmu tu dia ada titik nokta. tak ada titik nokta. Yeah, nok setiap walaupun konten sama tapi setiap kali tu eh baru benda baru lagi kita uh, belajar masya-Allah. Kalau kita suruh producer yang paling layak sebenarnya menjadi host sebab producer hari-hari dapat betul masya-Allah. tu <laughs> masya-Allah. <laughs> Baik para penonton Lepas ini kita nak sambung lagi bersama dengan Ustazah Munzaina dengan topik yang Israk juga wow. tapi sentuh tentang topik wanita. Hmm. Ha nak tahu kita berehat dulu kita jumpa selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inilah dia tapak Ma'had Ar-Raudah Mardah yang bakal dibangunkan sebuah komplek pendidikan dengan nama Mardah Ma'had Ar-Raudah yang memerlukan dana daripada tuan-tuan puan-puan yang amat-amat saya kasihi sekalian. Tanah yang seluas 2 ekar ini telah pun dimiliki oleh Pertubuhan Pendidikan Musalla Ar-Raudah yang mana dua ekar itu sebahagiannya disumbangkan, diwakafkan oleh individu yang sangat budiman dan selebihnya kita beli dengan harga RM400,000. Jom sama-sama kita menyumbang ke Pertubuhan Pendidikan Musala Ar-Radah sebagaimana nombor akaun yang tertera di kaca TV anda. Anda boleh juga scan QR kami untuk memudahkan lagi proses penyampaian info anda. Minda berilmu, jiwa beradab.